Dalam video saya part yang pertama sebelum ini, saya kongsikan cara untuk cepat menjana pendapatan adalah bukannya dalam pelaburan tetapi kita perlu fokus kepada bisnes. Kerana dengan bisnes, duit boleh berputar dengan lebih cepat dan lebih banyak dalam masa setahun berbanding dengan pelaburan. Namun sebelum itu, anda perlu faham satu istilah yang dinamakan sebagai rolling duit. Had rolling duit tu macam mana? Jom. Dalam satu bisnes, ada satu tahap di mana duit modal yang kita ada sudah berjaya dikembangkan kepada satu tahap yang maksimum, terlalu besar sehingga kita tidak mampu lagi untuk kembangkan dengan lebih besar. Dan duit itu tadi sudah tidak efisyen untuk dijadikan sebagai modal pusingan berbanding dengan saiz bisnes kita. Saya bagi anda satu contoh. Jika anda membuat bisnes menjual pakaian, sebagai contoh, anda kata bisnes pakaian anda memerlukan modal sekitar RM30,000 sebulan. RM30,000 ini termasuklah semua kos-kos yang perlu ditanggung seperti membayar staf, menyewa premis dan lain-lain lagi. Manakala duit simpanan bisnes anda sudah melebihi 200 ataupun 180,000. Jadi duit lebihan daripada RM180,000 inilah yang saya maksudkan sebagai had rolling duit sudah mencapai tahap maksimum. Maksudnya simpanan kecemasan untuk bisnes sudah lebih daripada mencukupi. Jadi duit lebihan bisnes itulah yang paling sesuai untuk dilaburkan dalam aset kewangan yang lain. Daripada duit itu menyusut dimakan inflasi, lebih baik dilaburkan termasuklah digunakan untuk membeli emas. Maksudnya duit paling ideal untuk dilaburkan ialah bukannya menggunakan duit simpanan kecemasan ataupun menggunakan duit simpanan modal bisnes. Jadi sesiapa sahaja yang belum cukup simpanan untuk kecemasan ataupun simpanan untuk modal pusingan bisnes, dia sepatutnya belum boleh sibukkan diri dalam hal-hal pelaburan. Sebaliknya, fokus kepada tambah simpanan ataupun fokus kepada tambah modal pusingan bisnes sahaja terlebih dahulu. Jadi dapat sesuatu apa yang saya cuba kongsikan iaitu istilah yang paling penting iaitu istilah hard rolling business. Untuk perkongsian saya yang lebih lanjut tentang topik ini, jom kita ke video part nombor 3.